Assalamu alaikum. Hi guys. Hari ni aku akan stay dekat Sahara Desert. So, dekat Sahara Desert ni kita akan stay dekat hotel. So, let's see how the hotel look like. Okay, let's see. Alright, let's get inside. Hai. Nama hotel ni aku pun tak tahu nak sebut apa. Auberge Les Dunes d'Or. Assalamualaikum. So, cik hotel dia. Menarik kan? Right, let's see. Bilik aku kat sini. Menarik tau, dia punya ni macam ada jerami-jerami sikit. Aku tak tahu lah panggil jerami ke, guni ke, apa benda. Okay, ni bilik aku. Number 29. Let's get inside. Alright. Macam ni ruang dalam dia. So, tempat katil. Tu katil ada dua. Kalau aku merajuk, aku duduk katil tu. Ni bilik mandi. Oh, tempat ada orang kat dalam, tak boleh masuk, sensor. Okay. Narik kan? Okay, kita move outside, tengok apa benda yang ada. Cuaca kat sini panas tapi angin dia sejuk. So kulit aku ni macam pedih-pedih sikit. Clean, okay. Ada swimming pool kau. So tengok. Mungkin aku nak mandi dengan masalah tu kejap lagi. Tanya-tanya. Assalamualaikum. Yeah. So we got cafe here. Kasbah. So receptionist. Cafe. Macam menarik juga cafe dia. Assalamualaikum. Okay, there you go. Desert, ada camera kat situ kalau kau nampak. Assalamualaikum. So, ini padang pasir. So, nanti kita orang kena naik unta. See? Okay. That's it for today. Or for now, nanti aku akan ambil lagi video masa kita naik unta. Benda ha. Tempat lagi. Abang lagi. Yalla mesra. Mami, pegang jap. Ni, gemuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, Baik, let's go. Sekarang kita berada di atas unta. Yeah.
belakang itu isteri tercinta. Di atas unta. Aduh. Berapa juga naik unta ni? Tersengit-sengit buntut. Ya. Yeah. Good boy, good boy. Hai unta.